Se puoi abitare molto qua per Gini, a casa che? A casa che? Pendapat saya tentang program hari ini begitu menyeronokkan, senang difahami dan kita boleh recall balik pelajaran kita yang dulu-dulu yang mana susah nak difahami. Alhamdulillah, program hari ini sangat berinformasi. Dia sangat membantu golongan dewasa untuk baca Al-Quran dengan betul. Dan saya sangat suka Ustaz Aris cipta simbol untuk kita ingat. Kelas tajwid hari ini banyak info yang melekat kat dalam ingatan saya. Info yang berkaitan yang selalu ni saya tak faham. Kali ini memang saya boleh katakan bahawa amazing sebab sangat best sebab saya mudah faham. Selalunya yang saya pergi setakat ni saya pening, saya tak boleh ingat. Memang tak boleh ingat, jangan cakap apalah. Balik je saya tak boleh, perkataan-perkataan Arab dan saya tak boleh ingat. Tapi kali ini yang penting saya jumpa benda tu, saya tahu apa nak buat. Saya rasa penceramah hari ni saya bagi, kalau 5 saya bagi 5 star. Kalau 5 is exactly, this is true dari ikhlas daripada hati saya. Mesti datang ke kelas ini sebab memang kelas ni best. Ustaz dia pun best sharing information. Kelas ni sangat best. Saya jamin 100% insya-Allah best.